Assalamualaikum, what is up guys? Apa khabar semua? Kembali bersama saya Azman Jupri dalam episod terbaru untuk siri K-Remote AJ Clan FC. Dan untuk perlawanan pertama, kita akan bertemu dengan pasukan Tottenham Hotspur dalam saingan English Premier League. Jadi kalau korang perasan, dekat dalam episod yang lepas kita telah menjual beberapa pemain. Selain daripada Lingard, kita telah menjual Nianzu kepada pasukan Bayern Munich. But somehow Bayern Munich telah meminjamkan Nianzu kepada Tottenham Hotspur, yang mana kita akan bertemu dengan mereka dalam perlawanan hari ini. Jordan Henderson, bekas kapten pasukan Liverpool, kini telah menyertai pasukan Tottenham Hotspur. So ini dia kesebelasan utama pasukan Tottenham Hotspur. Memang berbeza daripada apa yang kita kenal. But ini dia striker yang menggantikan Harry Kane, Dominic Calvert-Lewin di bahagian hadapan. Nianzu dan Gomez akan bergabung di bahagian belakang. So nampaknya Gomez berjaya menarik Jordan Henderson untuk menyertai Tottenham Hotspur. Apa sudah jadi kepada kesetiaan mereka kepada Liverpool? Hey, jom kita mulakan perlawanan pertama kita dalam episod kali ini bertemu dengan pasukan Tottenham Hotspur. Pestlock. Oh, ni Pestlock mencari gol pertama selepas kecederaan. Dembele kepada Dele Alli. Percubaan tepat ke arah sasaran. Loris Karius diuji awal dalam perlawanan kali ini. Dembele, Calvert-Lewin, Brian Gill. Percubaan kedua mereka kali ini masih lagi tepat ke arah sasaran. Dan Loris Karius berjaya menyelamatkan gawang pasukan EG Clan FC. Muhammad Salah. Memang hantaran daripada Syafiq Aiman. Kini masih lagi Muhammad Salah. Mencari hantaran kepada Pestlock. Mencuba jaringan gol untuk Pestlock. Itu dia. Dah dapat momentum balik namanya Pestlock ni. Previous episode dia ada skor 1 gol. Kali ni telah sekali lagi menjaringkan gol kedua selepas kembali daripada kecederaan. Itu dia. Pestlock is back guys. Lama juga masa yang diambil untuk Pestlock mendapatkan kembali sentuhan berbisanya di hadapan gawang pasukan lawan. Syafiq Aiman kepada Muhammad Salah. Tenang saja Muhammad Salah mengawal keadaan. Kini Syafiq Aiman memasuki kawasan berbahaya. Syafiq Aiman mencuba. Oh, itu dia percubaan daripada pemain berjersi bernombor 7. Oh, bahaya. Oh, lama ai. Tiba-tiba hantaran daripada wing kanan oleh pasukan Tottenham Hotspur memberikan sedikit ruang yang digunakan sebaik mungkin oleh Dele Alli untuk mencuba. Wahami. Pestlock kepada Syafiq, kepada Zal mencuba. Oh, ingatkan Syafiq Aiman tadi. Zaniolo kini berhadapan dengan Tsimikas. Hantaran ke tengah, percubaan daripada Calvert-Lewin. Sekali lagi pertahanan pasukan AJ Clan FC diuji dengan serangan demi serangan. Jadi Tsimikas kita akan rehatkan. Tariq Lamptey akan menyertai perlawanan Ansu Fati. Kita akan gantikan dengan Ollie Watkins. Ooh. Dia try terus. Nampak macam tak ada space, dia terus try. Vinicius Junior. Sentuhan berbahaya daripada luar kotak penalti mencari hantaran untuk pemain di tengah padang. Di tengah kotak penalti. Tengah padang apa? Ini dia Pestlock. Hantaran mencari Muhammad Salah. Cantik ruang yang diberikan oleh Pestlock kepada Muhammad Salah. Kini Muhammad Salah. Oh. Counter attack yang cukup berkesan. Tetapi Loris Karius sekali lagi menafikan jaringan gol kedua untuk pasukan AJ Clan FC. Oh, salah. Salah. Oh, itu dia. Jaringan daripada Muhammad Salah. Gentel. Oi, puati mek betul macam tu. Cantik jaringan daripada The Egyptian King. Loris Karius pastinya menjangkakan Muhammad Salah akan mencari far post. Tapi sebaliknya memilih untuk merembat ke near post. Oh, itu dia. Terkejut Loris Karius. Tak sempat buat apa. Baik, guys.
Baik, geng. Oh. Weh, Tottenham Hotspur ni dia duk pass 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 control control control, lepas tu tiba-tiba ada space. Gila weh. So itu dia. Tiupan untuk penamat menandakan kemenangan untuk pasukan AJ Clan FC ke atas Tottenham Hotspur 2-0. Kita tewaskan Conte dan anak-anak buahnya tanpa membuang masa. Jom kita pergi ke perlawanan yang seterusnya. Oh, kita lawan Leicester City hari ini. So ini dia kesebelasan utama pasukan Leicester City dengan formasi 5-2-1-2. Jose Maria, Johnny Evans, Wilfred Ndidi dan juga Riyad Tillemans di tengah. Dan juga akan dibantu oleh Madison Iglesias di bahagian hadapan bersama dengan Iheanacho dan Jose Gaya di bahagian kiri pertahanan mereka. Oh, jangan main-main squad ni lain macam ni. Untuk pasukan AG Clan FC pula, kita masih lagi bersama dengan Loris Karius di bahagian goalkeeper, Dair Upamecano dan juga Lucas Klosterman masih mengekalkan gandingan centre back yang cukup padu. Walau bagaimanapun Ansu Fati tidak akan bermain dalam perlawanan ini, digantikan dengan Embolo dan begitu juga dengan Donny van de Beek. Kita akan rehatkan untuk memberi laluan kepada Renato Sanchez memulakan perlawanan pula kali ini. Jadi tanpa membuang masa, jom kita belasah cukup-cukup Leicester City ni. Lepas babe. Susah gini nak defend ini. Kita punya defend dah serabut dah tu. Kozol dah out of position. James Maddison mencari hantaran. Oh, bahaya. Dan ini dia kedudukan dalam liga sekarang ini. Kita jauh meninggalkan Manchester City di tempat yang kedua. Beza mata, saya rasa berapa? 5-6, 6-4. Oh, itu dia. Hantaran mencari Dair Upamecano. Tiba-tiba naik ke atas ni. Dair Upamecano kepada Peslock. Allahu Akbar. No. Masih ada masa. Alah. Dair Upamecano tiba-tiba naik eh. Mati-mati ingat Kenan Bolo tadi. Rupanya Dayot Upamecano. James Maddison. Dia ni tak boleh bagi peluang ni. Leicester City sekali lagi mengancam pertahanan pasukan AJ Clan FC. Percubaan daripada James Maddison. Kosong sama masih lagi kedudukan. Walau bagaimanapun James Maddison telah berkali-kali memberikan amaran kepada barisan pertahanan AJ Clan. Ini dia Albrighton. Berhadapan dengan Tsimikas sekali lagi. Kerap kita menyaksikan dalam perlawanan ini sebenarnya Tsimikas dan juga Albrighton bertarung di bahagian kanan wing ini. Oi, kena game weh dengan dia. Ya Allah. Nasib baik offside. Seriously, susah nak defend lawan dengan pasukan Leicester City ni. Dia punya passing tu lain macam sikit. Embolo yang telah menjaringkan wonder goal dalam episod lalu, tetapi kali ini memberikan hantaran kepada Peslock untuk mencuba. Percubaan pertama sebenarnya untuk pasukan AJ Clan FC yang paling memberikan peluang untuk menjaringkan gol. Terlepas. Alamak. Terlepaslah pula Amartey ni. Macam mana boleh terlepas tu? Tsimikas tak jaga ni elok. Ayoyo. Baiklah Syafiq Aiman. Aduh. Kad merah. Alah, Jose Maria Jimenez ni. Geram pula aku. Tackle jahat gila. Kita saksikan sekali lagi tackle yang dilakukan oleh Jimenez yang langsung tidak kena pada bola eh. Memang aim dekat player. So Rafinha kena pun masuk untuk menggantikan Salah yang masih lagi tiada percubaan sepanjang perlawanan. Dan Ansu Fati akan bermain di left back menggantikan Tsimikas. Ini dia Gozal. Come on Zal. Alamak eh. Sebagai penjuru untuk pasukan AJ Clan FC. Ini dia Rafinha. Allah, corner sekali lagi. Beri hantaran kepada Rafinha. Alah, bola dah muntah dah. Wahmi buat apa Wahmi? Masih lagi Rafinha. Alah. Masih lagi kita punya bola eh. Kawalan bola dikekalkan oleh pasukan AJ Clan FC untuk mencari jaringan penyamaan.
Di separuh masa yang kedua, Ansu Fati yang baru sahaja dibawa masuk cukup cergas mencari hantaran kepada Ohami. Ohami, kau buat apa Ohami? Ya, aduh, Allahu Akbar, kasarnya. Second yellow. Kasar betul. Kenapa tak merah awal-awal lagi? Memang dia ni main jahat ni. Sekali lagi dia aim Syafiq Aiman tu. Jadi Peslock akan diberikan tanggungjawab untuk mengambil sepakan percuma di minit ke-82 perlawanan. Adakah mampu untuk pasukan EJ Clan FC menyamakan kedudukan melalui sepakan percuma ini? Come on Peslock, you can do it Peslock. You can do it. Peslock untuk pasukan EJ Clan FC. Dapat pula dia bolanya. Rafinha. Come on lah. Rafinha untuk pasukan AJ Clan FC. Allahu Akbar. Corner kick. Sekali lagi sepakan penjuru dihadiahkan untuk pasukan AJ Clan FC. Mereka perlu menggunakan peluang ini sebaik mungkin. Kalau tak, kita punya rekod menang tanpa kalah akan terjejas. Peslock memasuki kawasan bahaya. Rafinha. Oh, siapa ni? Maxence Lacroix. Jaringan gol di minit terakhir dalam masa tambahan. Dalam masa tambahan. Agak-agak kita boleh comeback lagi kita ni. Maxence Lacroix memberikan lifeline untuk pasukan AJ Clan FC. Tadi poyo sangat, kata nak belasah pasukan Leicester City. Sekali nak try pun payah. Kena rampas bola secepat mungkin ni. Rampas bola secepat mungkin. Allah, semua dah penat dah ni. Tak sempat. Okay, so itu dia untuk episod kita kali ini. Pastikan anda subscribe to my YouTube channel dan tekan butang loceng untuk mengikuti lanjut lagi perjalanan pasukan AJ Clan FC sehingga ke penghujung musim. Dan pastikan anda tekan butang like sekiranya anda suka episod kita kali ini. Saya Azwan Jupri. Berjumpa lagi dalam episod akan datang. Assalamualaikum.